sama. Saya rasa. Mohon bersedia perlawanan seterusnya ialah di antara SK Bandar Baru Seri Petaling 2 menentang SK Sultan Hishamuddin Alam Shah. Pengadil yang terlibat untuk perlawanan ini ialah Abu Mansur, Muhammad Ali Fazik dan juga Muhammad Ikhwan Muslim. Pulang suara. Perlawanan seterusnya di antara SK Bandar Baru Seri Petaling menentang SK Sultan Hishamuddin Alam Shah.